Terlalu banyak terlepas panggilan penting? Raytheon Symphony menawarkan talian tetap perniagaan pada aplikasi telefon bimbit anda. Hanya RM8 sebulan. Prabayar tiada kontrak. Pakej Raytheon Symphony sangat bersesuaian untuk perniagaan kecil. Untuk maklumat lanjut, layan www.raytheon.com. Guys, jangan lupa tune in Best FM setiap pagi. Kali ini penampilan serba baru boleh korang dengarkan. Macam-macam aja. Setiap pagi ada kata-kata semangat dalam inspirasi Best Pagi. Semakin awal anda membuat keputusan, semakin awallah anda akan melihat hasil. Selepas itu, korang berpeluh dalam anak-anak kabar. Walaupun dia akan berjumpa dengan orang kata fight yang berpengalaman tak sempat nak musrat khabar, be glad. Diorang ada info best. Okey, berita yang saya nak share ni belum temui bukti yang sahih roti canai RM4. Lepas tu, kita layan virus masa. Apa je dia ambil air, dia terus basuh tangan kat situ. Ya Kita tak? tak ada sini. Jam 8 pagi, masuk je ofis. Apa kata kita sembang-sembang dulu dalam Sembang Pagi. Tapi ada lagi tak habiskan. Pecah je tabung. Kita bahagi-bahagikan. Setiap hari ada je cerita menarik dari luar negara dalam macam-macam cerita. Hantu ini bernama Edward. So dia mencermakan diri dia, dikenalkan diri dia. So dia bercinta dengan hantu tersebut. Banyak lagi yang best guys. Jom tune in Best Pagi dari Isnin hingga Jumaat. Best Pagi dibayakan oleh Hasduri. Ingin menjadi sebahagian keluarga Hasduri dengan menjadi dropship? Layari hasduri.com/dropship. Hari-hari pakai baju untuk baru dengan Hasduri. Best FM, terbaik untuk anda. Apa saja di media sosial ni yang baik kita ambil, yang tak baik jangan ikut. Tapi kadang-kadang ada yang sanggup buat fake account semata-mata nak komen dan meluahkan yang bukan-bukan. Kalau nak jadi keyboard warrior sekalipun, pastikan kita menggunakan real account. Itu pun kalau ada yang berani. Hati-hati guys, jangan disebabkan terlalu ikutkan perasaan sampai lupa yang negara kita ni ada undang-undang. Tahu-tahu je sampai surat cinta kat rumah. Sentiasa positif, pesanan Best FM terbaik untuk harimu.